Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi ke channel Politik Negaraku. Tempoh jail Najib dikurangkan, penjelasan perlu, kata Nur Amin. Kerajaan dan lembaga pengampunan wilayah persekutuan perlu memberi penjelasan berhubung keputusan pengurangan hukuman penjara yang dikenakan ke atas Najib Razak. Dan manakala semalam telah pun tular sidang press release daripada lembaga pengampunan berkenaan dengan sebelum-sebelum ini berlaku ura-ura, dikatakan Najib Tun Razak akan bebas. Namun pada kenyataan media tersebut, berlakunya pengurangan hukuman penjara ke atas Najib Razak. Jadi makna kata pembebasan Najib tidak akan berlaku. Pengerusi PH Perlis Nur Amin Ahmad berkata pihaknya mengakui badan terbabit mempunyai hak memberi pertimbangan permohonan pengampunan, sama seperti keluarga bekas Perdana Menteri terbabit yang dibenarkan membuat rayuan. Itu prosedur yang sejak ada sekian lama. Sama ada kita bersetuju atau tidak dengan keputusan lembaga terbabit, itu perkara kedua. Saya percaya kebebasan memberi pandangan tentang keputusan tersebut mesti dijamin, katanya dalam kenyataan semalam. Bekas ahli parlimen Kangar itu juga tidak berkata tidak sedikit keputusan badan pengadilan yang dipersoalkan orang ramai dari masa ke semasa. Saya setuju lembaga patut memberi penjelasan asas kenapa keputusan rayuan Najib diambil, sama seperti asas penghakiman perundangan yang dibuat di mahkamah, katanya. Semalam Jabatan Perdana Menteri mengesahkan tempoh pemenjaraan Najib Razak dipendekkan dari 12 tahun kepada 6 tahun. Denda yang ditetapkan mahkamah sebelum ini RM210 juta juga dikurangkan menjadi RM50 juta. Dengan pengurangan itu, Najib dijangka boleh meninggalkan penjara pada Ogos 2028. Bagaimanapun, dia perlu menjalani hukuman penjara tambahan selama setahun jika gagal melunaskan denda berkenaan. Pada masa yang sama, Nur Amin berkata adalah tidak wajar dan membahayakan jika ada pihak menganggap pengaruh politik patut masuk campur menentukan keputusan pengampunan itu bagi menyebelahi kemahuan seseorang. Sementara itu, Ketua Penerangan Pejuang Rafiq Rashid Ali berkata Menteri DJPM Dr. Zaria Mustafa perlu memberi penjelasan berhubung nasihat diberikan dalam kerajaan dalam mesyuarat lembaga pengampunan yang diadakan pada 29 Januari yang lalu. Kerajaan ini tidak lagi perlu launch slogan hendak tangkap jerung-jerung, golongan mahakaya tonton yang salah guna kuasa, kerana kerajaan ini sendiri meraihkan secara terbuka Presiden UMNO dilepaskan tanpa dibebaskan DNAA dalam 47 kes dan bantu bekas Presiden UMNO yang telah disabit salah jatuh hukuman. Rakyat mahu tahu apa nasihat kerajaan melalui menteri wilayah yang duduk dalam lembaga pengampunan, sokong atau bantah, katanya. Dakwa Rafiq, kini ada dua sistem bagi negara ini sejak Anwar Ibrahim serta UMNO menjadi kerajaan. Sekiranya ada pangkat, ada nama, ada harta dan sokong PMX, semua boleh. Yang selainnya tidak penting. Sah, reformasi kini, reformati, katanya dalam kenyataan media. Dan ada satu lagi berita daripada sebuah portal berita berkenaan dengan hukuman yang diberikan ke atas Najib Razak. Ini telah pun dinyatakan oleh Anwar Ibrahim sendiri selaku PMX. Najib boleh rayu pada Agong Baru jika tidak puas hati, kata Anwar Ibrahim, PMX. Bekas Perdana Menteri Najib Razak boleh merayu kepada Yang di-Pertuan Agong yang baru, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, jika dia tidak berpuas hati dengan pengurangan hukuman yang diberikan oleh lembaga pengampunan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkata, proses pengampunan adalah di luar hak prerogatif Perdana Menteri dan kerajaan. Saya menghormati keputusan Agong sebelum ini. Sekarang kita ada Agong yang baru. Apa pun yang dirasakan seseorang itu, sudah tentu ia bersifat politik. Ada yang menyokong, ada yang tidak. Tetapi mereka tidak boleh mengabaikan hakikat bahawa anda mesti menghormati hak setiap orang yang disabitkan kesalahan untuk merayu kepada lembaga pengampunan. Sekarang, lembaga pengampunan telah pun membuat keputusan. Jika seseorang tidak berpuas hati ataupun buat puas hati dengan keputusan itu,
mereka masih mempunyai ruang untuk merayu pada tahap yang berikutnya. Lembaga pengampunan mengumumkan bahawa hukuman penjara Najib Razak dikurangkan daripada 12 tahun kepada 6 tahun, yang bermakna bekas Perdana Menteri itu akan dibebaskan seawal 23 Ogos 2028. Lembaga pengampunan juga mengurangkan denda yang dikenakan kepada Najib daripada RM210 juta kepada RM50 juta. Bagaimanapun, kegagalan membayar denda itu boleh menyebabkan Najib dipenjarakan setahun lagi, di mana dia hanya akan dibebaskan pada 23 Ogos 2029. Keputusan lembaga pengampunan itu adalah tindakan terakhir Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah yang tamat tempoh perkhidmatan baginda sebagai Yang di-Pertuan Agong pada Selasa lalu. Bercakap mengenai keputusan lembaga pengampunan, Anwar berkata, semua pertimbangan telah diambil kira sebelum Sultan Abdullah membuat keputusan tersebut. Saya pernah duduk dalam lembaga pengampunan sebagai menteri yang menjaga Kuala Lumpur dan kini dipegang oleh orang lain. Tetapi, sudah tentu Agong sebagai Raja Perlembagaan berunding dengan Peguam Negara, Perdana Menteri dan ramai lagi. Baginda sudah tentu benteng untuk menegakkan perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Dan semua pertimbangan itu diambil kira dan kemudian Yang di-Pertuan Agong selepas mendengar daripada lembaga pengampunan akhirnya baginda memutuskan untuk mengurangkan hukuman sebanyak 50%, yang bermakna pembebasan pada 2028. Ahli lembaga pengampunan, semua negeri di Malaysia mempunyai lembaga pengampunan mereka sendiri yang diketuai Sultan atau Yang di-Pertuan Negeri bagi negeri seperti Pulau Pinang, Melaka, Sabah dan Sarawak. Mengikut perkara dalam Perlembagaan Persekutuan, lembaga pengampunan bagi wilayah persekutuan terdiri daripada Peguam Negara, Menteri Wilayah Persekutuan dan tidak lebih daripada 3 orang ahli yang dilantik Yang di-Pertuan Agong. Berdasarkan pelantikan yang diumumkan melalui Warta Persekutuan, terdapat 4 nama yang pelantikannya sah ketika pengampunan Najib dipertimbangkan. Ini bermakna sekurang-kurangnya seorang daripada mereka tidak lagi menjadi ahli kerana peletakan jawatan dan faktor lain yang boleh membatalkan pelantikan yang tidak diumumkan melalui warta. Menurut bekas Peguam Negara Tommy Thomas, antara kriteria pengampunan termasuk apabila seseorang banduan telah menjalani 1/3 daripada hukuman penjara sebelum membuat permohonan tersebut dan banduan itu tidak boleh mempunyai kes jenayah lain yang belum selesai. Najib kini dibicarakan atas pertuduhan jenayah lain termasuk 4 pertuduhan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram, membabitkan 2.27 bilion dana 1MDB. Setakat itu saja update terkini berkenaan dengan kes Najib Abdul Razak. Jangan lupa like, subscribe dan share untuk update seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.